Hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi kita ya. Hari ini Cik An nak share satu lagi resepi orang Banjar. Kuih talam orang Banjar namanya kuih panakok. Panakok kuihnya. Ini dia. Cik An tunjuk kuihnya. Dah siap. Dah siap potong. Tinggal nak makan je lagi. Ni. Nak tahu cerita, nak tahu resepi dan caranya, jom saksikan video Cik An ini ya, tengok sehingga habis. Nanti tertanya-tanya pula, macam mana bahannya, okey, jom saksikan video Cik An ini sehingga habis. Okey, inilah bahan untuk kita masak kuih panakok ya. Sebut betul-betul panakok ni, kok panakok. Okay, ni kita ada satu cawan gula, garam, telur, air pandan, santan, tepung beras, tepung gandum. Kita nak masak dia sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Ni gula. Kita nak mendidihkan sahaja. Bagi gula dan santan ni sebati dan santan masak tidak mudah basi. Tu cara buat kuih tepung talam ataupun ceri muka. Ya, ni lebih kurang tepung talam juga, cuma namanya berbeza. Ini tepung kuih panakok namanya. Cara orang Banjar buat. Ni garam. Garam ni kita masukkan dekat santan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ni santan ni Cik An ni ambil daripada sebiji kelapa ya. Sebiji kelapa tu kita perah dapatkan 3 cawan santan. Okey, jom kita angkat letak atas meja. Okay, sekarang kita satukan tepung gandum dan tepung beras. Bismillahirrahmanirrahim. Ni kita masukkan air daun pandan. Masukkan telur. Tak cukup pewarna, tak cukup hijau, kita boleh tambah pewarna hijau. Cara kita uli-uli tepung ni, jangan lupa. Kita punya pengukus tu, kena panaskan. Santan yang telah kita masak ni, kita masukkan ke dalam adunan ni. Jangan tuang sekaligus. Kita pakai sikit-sikit je, sampai habis. Dah siap macam ni. Nampak licin, halus macam ni. Air kukusan kita tu dah panas. Jangan lupa loyang. Kita bubuh, kita sapu minyak ya loyang. Sapu minyak, bubuh plastik macam biasalah. Cara Cik An ni. Okey. Kita tapis ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Loyang ni kita panaskan dulu. Dan kita tuangkan adunan kuih kita. Okey, kita kukus sehingga masak ataupun kita kukus 35 minit. Okey, jom kita tengok kuih kita dah cukup masa dah. Tu dia. Dah masak. Okey. Macam biasa kita biarkan atas periuk kukus ni dengan api yang nyala kecil. Kita biarkan selama 10 minit dulu. Nanti baru kita angkat dan kita sejukkan. Okey. Okey. Tengok ni. Kuih kita ni dah sejuk ya. Okey, sekarang ni kita keluarkan kuih ni daripada loyang. Mula-mula kita buka ni. Klip tepi ni. Okay, jom kita keluarkan kuih ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kan senang.
Ah, dah siap. Ah, bolehlah kita hidang dengan air teh ataupun TO. Ah, waktu minum petang ataupun belah pagi. Okey, jumpa lagi.